Halo. Assalamualaikum, Bang. Salam. Honda ada lagi tak? Tak ada dah, aku ambil lah. Oh, depa ambil juga tu. Ambil beli, depa ambil, depa ambil lah. Oh, depa beli lah. Dia dah, dia dah. Oh, itu apa lagi dah, Bang? Ha? Itu apa lagi dah? Tak ada, ada CD EX lah. Oh, waktu berapa nak tu? Waktu tu dah kat pemen tu, ada buat depan nama pam pam power steering. Buat apa? Ni. Buat apa? Buat ni pam pam. Pam apa nama power steering. Benda apa tu? Pam power steering. Pam pam. Pam bocok. Benda apa? Benda apa? Ha? Saya nak beli kereta apa? Apa dah? Saya nak beli kereta. Bukan saya nak repair kereta. Saya nak beli kereta. Tahu lah. Kereta juga ada kat kedai pomen. Haa? Ah, saya hantar dia buat pam power steering. Saya nak beli, saya tak mau repair. Jauh, tahu-tahu nak beli kereta tu ada kat kedai. Oh, abang buka kedai kereta? Jauh, saya ada kereta tu. Kalau customer nak ambil pun, saya kena buat dulu pam power steering. Tidak ada berat. Jauh, saya tak mau repair, saya nak beli kereta. Saya baru nak beli kereta, bukan saya nak siang tak repair. Jauh, tahu. Ni, dah saya tahu. Kereta tu abang nak beli. Ya, saya nak beli lah. Tapi kereta tu saya hantar ke kedai. Buat repair pump power steering. Ya, saya tahu. Saya nak beli. Saya tak mau repair. Nanti tunggu kereta tu siap lagi saya beritahu ni. Lah, abang ada nak jual kereta ke tak ada? Ha? Lah, abang ada nak jual kereta ke kereta tak ada? Tenang. Abang beritahu dengan kereta tu ada ke tak ada? Kereta tu ada kat pomen. Dad, saya tengok abang nak jual kereta ni, kenapa kereta ada kat pomen? Saya ada ni nak buat power steering ni. Bagi saya nak beli, saya tak mau repair. Ha? Tak mau repair nak buat mana? Bawa apa dia kereta tu kuat kan? Macam mana? Macam mana? Oh. Kan kereta Honda kan dia ada power steering. Saya tak tahu benda apa. Saya tak faham. Oh, tak faham. Ya. Cuba abang tonton ni apa. Pertempur kita duduk tak mana siapa punya. Kan kereta tu siapa dia? Kan kereta tu saya sendiri lah. Nama abang ya? Ha, nama kawan. Tapi beli tu tak cukup lagi. Oh, tu dia kawan. Kawan betul macam nak duduk kat kedai pomen pula. Saya hantar lah pergi. Eh, kat pomen. Jadi kalau orang nak ambil ni, masalah kita nak penuh. Tu saya ada berat. Berat macam mana? Ha? Berat apa macam mana tu? Berat macam mana tu? Saya tak faham lah. Maksud dia, kalau berat ni kita letak pencuh, letak suara. Aha. Letak suara kan dia tak ada power steering. Kita nak penuh dia berat. Aha. Kalau ni rasa Honda ni ada power steering. Dan power steering tu bocok. Saya hantar pergi repair. Oh, itulah saya kata saya nak beli kereta, saya tak mau kereta ya. Tak mau kereta nak bawa agenda, steering tu keras. Steering keras? Keras lah, ada power pump dia tu bocok. Pump apa? Pump power steering lah. Pump power steering macam mana? Oh, kacau. Kereta ada mana lah ni, bagi saya pergi tengok lah ni. Kereta ada kat workshop lah. Ah, saya pergi tengok lah ni boleh? Ha? Saya nak main-main tengok lah ni. Sebab saya nak beli kereta. Nak beli kereta? Ya. Duduk mana? Saya duduk ni hutan kampung. Hutan kampung? Ya. Saya nak beli kereta. Saya mesti pergi tengok lah ni boleh. Kalau kereta ada kat pemen, seluk balik tu. Lah, abang kata kereta ada kat abang. Eh, macam. Kereta jangan pergi pemen, mana kat seluk balik. Tak, kereta tu kereta tak apa, betul-betul. Kereta tu kereta saya. Kereta abang, ha, okey lepas tu. Saya hantar pergi kat pomen, bagi pomen buat. Oh, hantar ke dia buat apa? Bagi pomen buat power steering tu lah. Saya kata tak payah repair, saya nak beli kereta tu. Memang tak payah repair, saya nak bawa. Macam tu tak boleh steering berat. Faham, Mak? Saya tak faham, abang repair apa lah ni? Repair power steering lah. Repair power steering? Haa, ada power steering ke kereta tu? Ada lah kereta Honda. Yang saya tahu, semua kereta ada steering. Takkan kereta tu tak ada steering. Itu yang saya akan kata saya tak boleh bawa. Kenapa? Power steering. Jadi mana kereta ada power steering,
Kita pun nak kereta tu dia lembut lah. Ya, saya tahu semua kereta ada steering. Lah, power steering bukan steering. Saya tak faham lah. Kereta duduk lah. Bagi saya tengok lah. Saya nak cakap ni lah pun saya tak faham. Kawan-kawan pun dia kenal. Dan ala duk tahu nak bagi saya tengok kereta tu saya tak faham. Pelik-pelik lah ni. Dia kereta tak ada steering nak. Saya tak faham. Dia kereta dia tak nak bagi saya tengok lah ni. Saya pun tak faham. Tak ada orang dia kereta tak ada steering. Ya. Saya ni duk dia kereta 20% lah ni. Aduh. Saya tak faham nak beritahu. Ada di mana ni? Bagi saya pergi tengok ni. Ada di mana ni? Dah bagi saya pergi tengok. Hello? Ada di mana ni? Dah tengok. Ada blok mana ni? Siapa dah ni? Boleh tahu nama siapa dah? Khairul. Ya. Awak nak minat beli reka tu lah. Saya duk jual reka 20 tahun lah. Oh, ada buat jual reka. Ya, tu saya heran. Reka tak ada sering, saya heran tu. Tak pernah jumpa orang jual reka tak ada sering. Dia buat jual reka kena Khairul. Ini Khairul nama dia. Duk ucap kampung. Ha? Kita buat jual reka 20 tahun lah. Halo? Ya. Bukan masalah kereta tu tak ada steering. Kereta tu steering. Ada power steering. Apa nama bocor? Tak, saya tak faham. Tangki ayam bocor ke? Minyak bocor ke? Saya tak faham. Bukan tangki ayam power steering. Minyak tu dia turun. Tak, kereta tu ada power steering ke? Dia komen buat. Tak, kereta tu ada steering ke tak ada? Saya nak tanya. Nak tahu tu ada steering ke tak ada? Ha? Nak tahu kereta tu ada steering ke tak? Lah, masya Allah. Kereta ada steering, tidak nak bawa. Macam mana? Haa, tak apalah saya nak beli kereta tu tak saripe. Ha? Tak saripe. Tak saripe nak bawa, saya nak ada pakai kat mana? Macam mana? Tak tahu nak cakap apa dah. Tak, kereta ada di mana lah ni? Kereta ada kat Pomen. Okey. Mana nak kereta tu? Ya, Pomen tu dia di mana? Keluar balik. Ha, tak apalah saya nak pendek kereta tu. Saya nak beli. Ha, nak beli tak apalah. Kadang macam lah. Tapi dia nak kunang tak boleh. Dia berat. Power steering minyak-minyak tu. Ha? Bocor tu. Dia jam. Dia rosak, bocor. Steering pakai minyak ke? Ha? Steering pakai minyak ke? Power steering. Minyak pun saya lah buat kereta 20 tahun lah. Tapi. Saya nak steering tu pakai minyak ke? Yang saya tahu, kereta ni dia ada minyak hitam dengan minyak petrol tak? Ya, power steering tu kan dekat apa nama, tali pipa hero. Dia macam-macam pipa tali pula dah. Dan ni betul-betul nak jual ke tak mau kereta tu, tamu je tak apa, saya pun tamu semang banyak lebar. Tak apalah, tersah, si tamu ni. Ya? Tak tahu dia buat, tak tahu ada apa komen. Macam mana? Hello? Raisa ada kat komen lagi. Haa, tak apalah. Kira ni nak jumpa kat mana saya nak pemik Raisa tu. So, saya nak bawa pun tak boleh. Nak bawa tak boleh. Raisa boleh hidup tak? Ha? Raisa hidup tak? Raisa hidup? Saya yang berat nak bawa tak boleh. Saya rasa berat dari berat dah. Tak siap ni. Tak apalah, saya tengok lah Raisa tu. Tak buat ikut lah. Mari. Ya. Insya Allah. 2021 orang cari yang baru.